Share tak? Share slide tak? Tapi tak share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita mulakan program kita pada hari ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bagi izin. Terlebih dahulu, unit latihan Hospital Sultan Abdullah ingin mengucapkan selamat datang kepada penceramah kita pada hari ini, iaitu Puan Nurul Syawati Muhammad Nazir, jururawat di Unit Pencegahan dan Kawalan Infeksi Hospital Sultan Abdullah. Beliau akan menyampaikan taklimat mengenai respiratory hygiene dan etika batuk. Selamat datang juga diucapkan kepada semua staf Hospital Sultan Abdullah UITM yang sudi meluangkan masa untuk menyertai taklimat pada hari ini. Moga taklimat ini dapat memberi maklumat dan manfaat kepada semua staf HASA. Baiklah, tanpa membuang masa, dijemput Puan Nurul Syawati untuk menyampaikan taklimat beliau. Sekiranya ada pertanyaan, tuan-puan boleh type di ruangan chat untuk dijawab oleh penceramah kita nanti. Dipersilakan Puan Nurul Syawati. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nurul Syawati binti Muhammad Nasir, saya daripada Unit Pencegahan dan Kawalan Infeksi HASA dan juga CTC jugalah. So, hari ini topik saya diberi respiratory hygiene dan juga etika batuk ya. Nampak tak? Share full slide. Okay, so topik ni saya pilih sebab kita nak relate dengan community punya target audience lah Okay, apa itu respiratory hygiene dan juga etika batuk? Simple je kita dengar tajuk etika batuk, tapi kita boleh bantu untuk stopkan kita punya penyebaran kuman-kuman kita lah kepada the others. Kita tahu batuk, tapi kita tak tahu in detail. So saya cerita part on untuk elak daripada jangkitan tu terus berlaku lah Okay, respiratory hygiene dan juga etika batuk. First of all, apa tujuan dia? Untuk mengelakkan penularan semua jangkitan pernafasan dalam tetapan penjagaan kesihatan termasuk influenza. Ia juga dimasukkan ke dalam garis panduan polisi kawalan infeksi sebagai salah satu komponen standard precaution. So dalam standard precaution ada 9 elemen adalah dalam polisi tersebut. Okay, objektif saya hari ini mengenal pasti penyakit yang boleh dijangkiti melalui batuk, memahami etika batuk dengan betul, dan yang ketiga adalah kebaikan mengamalkan etika batuk itu sendiri. Okay, kita cerita sikit apa itu batuk dan bersin. Batuk dan bersin ni adalah satu refleks semula jadi yang kita tak boleh nak kawal. Okay, batuk biasanya terjadi apabila terdapat benda asing yang berada di dalam saluran pernafasan kita. So batuk tu sendiri membantu menghalang salur pernafasan daripada jangkitan memasuki paru-paru dan juga boleh menyebabkan pneumonia lah. Bersin pula dia adalah satu refleks yang untuk mengeluarkan benda asing yang berada di dalam rongga hidung kita. Okey, apa punca bersin dan batuk? Satu, mungkin terdedah kepada habuk dan juga asap. Kalau ada alergi kepada habuk, boleh menyebabkan batuk ataupun bersin. Alahan, asma, atau ubat yang mengawal tekanan darah tinggi, ataupun penyakit yang berkaitan dengan virus, contohnya influenza dan juga jangkitan pada saluran pernafasan, bronkitis ataupun paru-paru. Seperti tuberkulosis lah ataupun kita panggil PTB. Atau juga kita panggil sebagai batuk kering, tuberkulosis Okay, droplet. Apa itu droplet? Droplet itu adalah titisan yang dikeluarkan ketika batuk dan bersin. Kita panggil droplet. So droplet ni yang boleh menyebabkan jangkitan kepada individu yang mempunyai sistem imun badan yang rendah. Sebab bila kita batuk, sebanyak lebih kurang dalam 3,000 titisan air liur yang dikeluarkan dengan kelajuan 80 km per jam. So bila kita batuk. Tapi kalau kita bersin pula, dia mengeluarkan banyak daripada kita batuk. 40,000 titisan air liur yang dikeluarkan dengan kelajuan 321 km per jam. So dia sangat laju. Antara bersin dengan batuk, bersin lagi laju dia punya droplet tu dikeluarkan dah banyak lagi lah daripada yang batuk. Okay, ini adalah contoh bakteria daripada respiratory droplet yang disebarkan. So kita ambil contoh blood agar dekat lab. So kita buat pembandingan antara
dengan mask dan tanpa mask. So belah kiri tu boleh nampak no mask dan sebelah kanan ini mask dengan memakai mask. So bila satu bersin tanpa pakai mask boleh nampak kuman-kuman dekat atas ni. Dia catch dekat blade agar lah. Okey, berbanding dengan mask, dia tak banyak macam tanpa pakai mask. Manakala menyanyi selama 1 minit, ada juga tetapi kalau pakai mask, tak ada sebanyak macam tidak memakai mask. Talking, bercakap selama 1 minit, so perbezaan dia. Dan juga bila batuk 2 kali, itulah kuman-kuman yang dapat kita tangkap tu dekat bila kita tak pakai mask dan juga kita pakai mask. Okay, yang sebelah kanan ni pula kalau kita berada jauh sikit, distance dia kita ambil kat sini 2 kaki, 4 kaki dan juga 6 kaki. So perbezaan dia mask dengan pakai mask dengan tak pakai mask boleh nampak beza dia. Okay, so dekat hospital kita kalau pesakit datang dengan tidak sihat, jadi kita memang suggest pesakit pakai mask lah dan juga kita sebagai healthcare worker pun kena pakai mask lah sekarang musim-musim sekarang lah. Tetapi jika mask tu tidak didapati dan pesakit tu batuk, first of all, kita punya action ialah kita jauhkan daripada pesakit dalam 3 kaki. 3 kaki. So kita bukan jauh lah, maksud saya undur sikit 3 untuk kita jarakkan. Ada jarak penjarakan tu antara dengan pesakit. So that kita suruh pesakit pakai mask. Macam itulah sebelum kita nak suruh pesakit pakai mask. So kita tidaklah hadap dia depan-depan sangat. So kita kena at least kita jarakkan sikit ke belakang 3 kaki macam itulah. Alright. Okay, ini perbezaan dekat hospital ni kita ada kita punya langkah penjagaan ada elak daripada kuman melalui 3 standard precaution. Kita punya transmission based precaution lah. 1 droplet, airborne dan juga contact. So apa perbezaan droplet dengan airborne? So droplet tadi yang saya kata tadi ialah melalui titisan. Okay, airborne ni dia melalui udara. Apa perbezaan droplet dengan airborne? Droplet ni dia lebih besar. Dari partikel dia lagi besar daripada droplet. So droplet lagi besar daripada airborne. So droplet tu sendiri bila kita pesakit batuk ataupun bersin ataupun yang bercakap macam saya cakap tadi, so dia punya saiz partikel dia 5 lebih besar daripada 5 unimicron. Manakala airborne dia lagi halus, dia lagi kecil daripada 5 unimicron. So bila pesakit batuk atau bersin dikeluarkan, jadi sebab dia besar, so dia akan jatuh. Berbeza dengan airborne, dia kecil, 5 unimicron dan dia akan terapung di udara. Itu perbezaan antara droplet dengan airborne. Dua-dua bahaya, cuma yang kata droplet tu dia berat dan dia akan jatuh ke bawah. Manakala kalau airborne, dia akan terapung di udara dan lagi lama dia berada di udara. Dia akan terapung lah. Okey, ini contoh-contoh penyakit kita kata boleh daripada airborne dan juga droplet tu lah. Chickenpox, coronavirus, diphtheria, group A strep, influenza, mumps, measles dan juga rubella. Dan juga pneumonia dan tuberculosis. Okey, apa tu etika batuk? Tadi kita dah cerita pasal respiratory hygiene, so nak cerita sikit lah pasal etika batuk. Etika batuk ni apa? Etika batuk adalah tata cara untuk mengawal patogen daripada merebak melalui individu yang kurang sihat kepada individu yang tiada perlindungan. Bagi penyakit yang boleh merebak melalui droplet, etika batuk ni memang perlu dipatuhilah, terutama sekali individu yang mempunyai simptom jangkitan respiratory seperti sesama, batuk dan juga sakit tekak. Okey, so kita semua ni boleh menghentikan penyebaran kuman semasa sakit. Nak buat macam mana? Okey, first pakai penutup hidung dan mulut. Okey, untuk HASA dan juga CTC, kami punya team memang suggest untuk kita semua healthcare worker ataupun healthcare worker especially-nya kena pakai mask lah kan, sebab kita sekarang masih lagi nak kata dalam musim COVID ni kan, walaupun dia dah tak ada, tetapi kalau ada attend to patient yang kita kata batuk-batuk semua kena kita suggest pakai mask lah. Okay. So kena pakai penutup mulut dan hidung. Okay. Kalau kita batuk ataupun bersin, kalau boleh palingkan muka daripada orang lain ataupun makanan. Jangan terus batuk depan muka orang. Kalau nak bercakap ke apa benda, so kena guna sleeve untuk tutup. Macam gambar yang saya tunjuk ni lah, so, guna sleeve untuk tutup tangan
tutup hidung tu lah, so that kita tak ada lah hadap sangat ke muka orang kan bila kita batuk atau bersin kat muka orang direct lah. So kalau ada tisu atau sapu tangan, gunakan tisu atau sapu tangan, tutup mulut dengan tisu ketika batuk dan bersin. Buangkan tisu ke dalam paku sampah. Okay? Jangan kongsi sapu tangan dengan atau tisu dengan orang lain. Especially kalau mak nak share kepada anak. Tak boleh dia tak boleh. Kalau boleh pakai tisu, buang senang. Kalau kain, memang kita tak suggest untuk share dengan orang lain. Dan elakkan menyentuh muka, hidung dan juga mulut. Boleh nak sentuh, especially kalau kita tengah sesama yang dia non-control, yang kita tak boleh nak control, dia asyik keluar saja. Boleh nak sentuh, tetapi suggest for hand wash after kita touch muka, hidung dan mulut. Sebelum kita nak sentuh orang lain ataupun kita nak sentuh pesakit ke apa benda whatsoever. So kena buat hand washing. Okay, jangan lupa cuci tangan, how to hand wash. So dekat hospital kita ni, kita memang dah ada poster lah macam mana nak cuci tangan. Biasa poster ni kita akan letak dekat fasiliti yang ada sinki, air dan sabun. Manakala hand rub, kita letak poster ni di mana ada hand sanitizer dekat hospital lah. Okey, perbezaan antara hand rub dengan hand wash. Kalau bersin dan batuk, memang kita suruh hand wash. Guna air dan sabun. Jangan guna hand rub sebab kita dah ada partikel-partikel kuman tu dekat tangan tu, kita tak nampak tu. So kita prefer to hand wash. Jadi kalau you all semua, kalau ada sesama ke demam ke batuk ke, kena frequently lah cuci tangan. Kena cuci tangan selalulah. Okay, apa beza hand wash dengan hand rub? Hand wash, masa lah, dari segi masa, dia 40 hingga 60 saat sahaja. So dia ada 6 step. So dekat sini dah ada gambar dah. Dia ada gambar, cuma dalam gambar ni kita ada 8 sebab dia melibatkan air dan sabun. Jadi kita tambahkan step cuci air dengan sabun dan juga tisu. Tetapi step di hospital kita ambil 6 ni saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, selama 40 hingga 60 saat. Hand rub pula, dia adalah pengganti kepada hand wash itu sendiri. Tetapi, kita tak boleh ganti hand wash menggunakan hand sanitizer apabila dia melibatkan body fluid lah. Contoh, darah ke, kita tak boleh guna hand rub. Kencing, urine, najis pesakit ke apa benda, memang kita tak boleh guna hand rub. Okay, kita memang kena buat hand wash. Tapi kalau kita sekadar menyentuh pesakit ataupun pegang dia punya katil-katil pesakit ke apa benda yang tidak ada body fluid, kita boleh guna hand rub. Hand rub ni apa? Hand rub adalah pengganti kepada prosedur hand wash itu sendiri. Hand wash, dia punya ambil masa dalam 40 hingga 60 saat. Tetapi hand rub ni, dia diciptakan untuk mengurangkan, halfkan lagi masa daripada hand wash itu sendiri. Jadi dia hanya 20 hingga 30 saat saja. Berbeza dengan community, biasa kita jumpa hand sanitizer yang pelbagai jenama, pelbagai ada bau apa semua. Tetapi di hospital, kita memang kena ambil 75% ke atas dia punya alkohol, kepekatan alkohol dia. Memang kena untuk matikan kuman. Jadi duration untuk hand sanitizer ataupun hand rub ni adalah 20 hingga 30 saat. Step dia pun sama, tetapi dekat poster saya letak 6 kerana dia tidak melibatkan air dan sabun. So saya tak perlu tambah bilas dan juga tisu. Jadi step untuk hand rub dan juga hand washing sama 6-6. Okay, so kalau you all ada pergi ward ke atau melawat sesiapa sahaja dekat ward ke apa benda, boleh je dekat Hassan ni atau CTC, kita akan nampak je poster ni. Okay, manakala dekat hospital juga kita menekankan 5 moment hand hygiene. Apa itu 5 moment hand hygiene? So you all akan nampak gambar ni dekat fasiliti hospital kita juga. First, sebelum pegang pesakit. Okay, kalau dekat sini yang bukan healthcare worker, saya kata, kalau you all melawat ataupun you all sendiri menjadi pesakit, tolong remind jika doktor atau sesiapa sahaja yang menyentuh anda atau keluarga anda untuk buat hand hygiene. Hand hygiene tu dua lah, antara hand wash ataupun hand rub. So apa itu 5 moment hand hygiene? Sebelum pegang pesakit. Yang kedua, sebelum melakukan prosedur aseptik. Yang ketiga, after dia contact dengan body fluid. Contoh, dia buang urine pesakit ke ataupun dia tukar pampers pesakit ke. Okey, itu lepas tu selepas menyentuh pesakit dan juga selepas menyentuh persekitaran pesakit. Contoh, dia pegang katil ke, dia pegang side rail ke ataupun dia pegang drip ke, dia pegang kadak table ke. So, you all boleh je ada hak untuk menegur pekerja kesihatan jika mereka tidak melakukan hand rub ataupun
hand washing sebelum menyentuh pesakit ataupun diri sendiri ataupun keluarga anda lah bila di hospital. Jadi kita ada hak untuk menegur ya. Okey. Kesimpulan dia, selain daripada kelihatan sopan untuk batuk, etika batuk dan bersin adalah cara selamat untuk menguruskan gejala dan melindungi orang sekeliling anda daripada risiko penyakit berjangkit sendirilah. Sangat penting bagi setiap lapisan masyarakat mengamalkan etika ini bagi mengelakkan cakitan yang meluas, terutamanya di tempat awam. Tegur sekiranya perlu, saling berpesan dan jadikan ia kebiasaan baharu jika tidak biasa dengan etika ni. Contoh, jika anda pergi ke satu tempat yang ramai orang dan kita nampak ada orang tu tak sihat, dia asyik batuk bersin, dan kita boleh tegur lah, tapi jangan tegur secara kasar lah, tegur secara elok ataupun offer dia mask ke, tisu ke apa benda supaya dia dapat elakkan daripada spread kepada kita sendiri ataupun anak-anak kita ataupun kepada orang lain juga. Okey, ini adalah rujukan kami, senarai-senarai rujukan kami lah. So kalau boleh juga capai melalui online link yang saya sediakan. Okey. Terima kasih. Itu sahaja. Ada soalan ke? Setakat ni tak ada soalan pun. Okay. Sementara masih ada masa ni, saya nak ajar buat hand rub boleh? Boleh. Okay. Tapi untuk etika batuk macam saya cakap tadi, kita memang tak suggest for hand rub. Tetapi disebabkan saya tak ada sinki dan tempat ni, so saya ajar buat hand rub dengan betul je lah. Dia step dia lebih kurang sama. Cuma saya nak ajar hand rub je yang dengan betul. Sekejap ya, saya on camera. Hand rub je lah. Yalah. Sekejap ya. Kalau ada sesiapa yang ada hand sanitizer sama ya. Mana? Okey. Macam mana nak besarkan dia ni? Nak besarkan dia. Boleh besarkan. Jangan macam tu je. Jadi saiz dia. Sorry, saya tak boleh nak besarkan kamera. Tapi boleh nampak ke? Boleh nampak kan? Okey. Ini contoh, saya bagi contoh. Tak boleh tunjuk jenama lah. Ini saya bagi contoh. Kalau ada dekat tangan you all yang ada, boleh buat sama-sama. Okey, ini contoh hand sanitizer yang saya katakan. Nampak kan? Tak ada kamera kat sini? Okey, nampak. Okay, first, kalau dekat hospital, kita memang tak suggest untuk ambil guna tangan yang kotor tu. So, kita ambil guna tangan yang tak expose sangat dengan kuman yang kotor-kotor tu. So, kita guna tangan macam ni. Boleh nampak Boleh. Tak nampak pula kamera. Mana kamera saya? Okay, so ambil secukup rasa secukup rasa. Kalau rasa tangan gebu, ambil lebih sikit. Okay, first step tadi yang gambar dalam poster tu pun dah ada step. Boleh tiru je dekat poster tu. First sekali celupkan tangan. Tapi disebabkan saya kata tadi 20 hingga 30 saat, jadi dia cepat kering. Dia cepat kena buat cepat-cepat lah. Okay, tapi kira 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bawa ke sini. 1, 2, 3, 4, 5. Step yang kedua. 1, 2, 3, 4, 5. Step yang ketiga. Masa ni lentik sikit ni. Barulah kuman-kuman dekat jari ni kena sekali. 1, 2, 3, 4, 5. Step yang keempat. Step yang kelima untuk yang belakang ni. Dan yang step keenam untuk ibu jari. Okay. So, siap. 20 hingga 30 saat menggunakan hand sanitizer. Okay. Kalau hand washing dia lebih kurang saja, tapi dia menyebabkan air dan sabun. First step ialah kena basahkan tangan dulu and then ambil sabun. Tapi yang step yang first tadi dia jadi step yang dia jadi lain lah. Yang first step ialah yang ini.
yang step yang kedua dan ke seterusnya. Tapi dia sama je sebenarnya, cuma dia bawa ke 2, 3, 4, 5, 6 lah kita. Tak apa. Kalau you are confused, boleh nampak balik. Boleh tengok balik poster yang saya tunjuk tadi. Kalau tak pasti, boleh je rujuk. Kalau nak poster tu pun saya boleh share nanti. Tapi semua orang ada ni. Semua orang mesti ada pernah tengok poster kita dekat hand washing ataupun hand rub kita. Okay, itu saja. Tapi kena hand rub memang kena allow to dry. Jangan tak kering lagi terus tekuk dekat baju ke, tekuk dekat member ke, tak. Dia memang kena allow to dry. Sebab dia pun diciptakan dia cepat kering. Dia cepat kering. Dia 20 hingga 30 saat tu insyaAllah boleh cover. Tapi kena buat cukup-cukup step lah. Jangan pegang semata-mata pegang. Lepas tu buat macam tu je. Tak apa-apa dia tak cukup 20 hingga 30 saat tu untuk matikan kuman tu. So kena buat betul-betul step dan kena cukup 20 hingga 30 saat tu. Okay, ada soalan? Boleh? Kalau soalan biasa orang akan tanya, kalau dekat rumah macam mana? Sebab kalau kita kat tempat kerja, memang kita kena letak tisu kita dalam plastik dan kita ikat, kita buang dalam general waste lah, sampah tong hitam lah. Tapi kalau dekat rumah, takkan setiap kali bersih nak kena ni kan. Kalau kat rumah, kalau ada anak yang tak sihat, memang kena buat macam tu lah. Tapi kalau nak kumpul, dan baru ikat pun boleh, tak ada masalah. Takkan satu tisu, satu plastik kan? Tak. Macam tu lah. Tapi jangan banyak sangat. Kalau jangan lama sangat, tunggu sampai 12 jam baru nak ikat. Tak adalah. Kalau rasa banyak, anda boleh terus ikat dan terus buang lah, discard. Okay. Jelas Ada soalan? Kakak ni tak ada soalan pun. Okay. Kalau ada soalan tapi mungkin tak tertanya hari ni, tak teringat ke apa benda, boleh je hubungi kami. Kami di Aras 5, HASA, Unit Pencegahan dan Kawalan Infeksi. Kami punya extension 14510 ataupun boleh call operator, boleh sama kawalan infeksi lah. Kalau tak sihat pakai mask. So kalau tak sihat pakai mask jangan tak pakai mask. Kena pakai mask. Walaupun kita kata COVID dah tak ada kan. Jangan macam tu. Walaupun dia tak ada COVID, sekarang ni ada influenza pula. Lepas tu nanti ada banyak kuman lagi lah. Dan varian ni pun akan berubah-ubah lah. Mungkin dia dah resistant ke apa benda ke, badan kita ke. Jangan kata kita dah ada vaksin ke apa benda, kita dah kebal. Tidak Kalau tidak sihat, tolong pakai mask. Kalau tidak sihat sangat-sangat, dapatkan MC. Kalau rasa okey lagi tetapi sesama ke batuk tanpa henti ke, pakailah mask. Elak dia infection tu, untuk elak daripada spread ke orang lain. Dan jaga etika batuk tu sendiri. Nampaknya program kita telah sampai ke penghujungnya. Pihak Unit Latihan ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Nurul Syarwati di atas kesudian untuk berkongsi maklumat pada hari ini. Semoga taklimat yang disampaikan bermanfaat kepada semua staf HASA dan terima kasih juga diucapkan kepada semua staf HASA yang menyertai taklimat pada hari ini. Pautan jam latihan akan diberikan di ruangan chat. Kita akhiri program kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Saya nak keluar dia.
Habis dah dia tulis macam tu. Join meeting. Dah. Join. Tengok itu. Tengok chat. Tu masukkan dalam. Copy.